us a healthy amount of sun today. We need more sun, she seems. We need more sun. Oh, light it in the here, I'll get it. Women start wearing knickers. Why did medieval people? Why? For centuries, people are afraid. I have no idea. Stop asking me these questions. Treaty glasses included. And then, ta-da! Treaty glasses. Lekat ke? Kenapa ada apa dalam ni? Kenapa dalam ni? I think there must be some secret code too. You need to use the glasses to figure out something. Mami, don't observe. I don't know. It's £5.99. 6 pounds, dear. £6, Joe. It's only £6. I can beli. Tapi I tak makan lunch for. Makan lunch luar. Tak, I tak makan lunch for a week. What the heck? You good. Sebab dia betul-betul nak kan. Dia nak duk. Dia betul-betul. She's smart je sis. Ni macam 10 pound. Kalau. Oh. Oh. Dia cakap lah Bobby. Dia cantik. Oh macam ni ke cover dia. Masalah lah frame ni. Okay. Okay. Acah pandang. Oh. Instruct je eh. Okay. Takut je. Ayah akan kurangkan. Ayah akan kena instruct je je. Sorry kawan. Tak apa. Eh. Kenapa nama tu sangat family? Meli, meli. What was it? Madam Hari. Oh my god. We're still haunted by Ivy everywhere we go. Madam Bovary. Madam Bovary. Ni tu. Kenaklah buku. I rasa Gustav Lobet ni macam ada masalah. Masa I baca tu kan, dia ada problem ke? Ya, maksudnya you baca dia punya background ke?
Tak, from his writing. Oh. Macam, kenapa dia boleh fikir macam ni?